Skuad Harimau Melaya bakal berdepan Turkmenistan pada 23 Mac dan Hong Kong pada 28 Mac dalam aksi persahabatan yang akan berlangsung di Stadium Sultan Ibrahim di Iskandar Puteri Johor. Ketua Jurulatih Pasukan Negara Kim Pan Gon berkata kedua-dua pasukan itu mahu membalas dendam ke atas anak buahnya sesudah kekalahan mereka sebelum ini. Malaysia di ranking ke-145 dunia menewaskan Hong Kong 2-0 dalam perlawanan persahabatan dan Turkmenistan 3-1 dalam kelayakan Piala Asia 2023. Kedua-duanya pertemuan diadakan Jun tahun lalu di Stadium Nasional Bukit Jalil. Turkmenistan berada pada kedudukan ke-135 dunia, manakala Hong Kong di tangga ke-146. Turkmenistan, yeah, above than us. I think good team. I heard that they want to come for revenge because they feel very upset. They didn't expecting they lost against us. Then they want to prepare themselves to come here to challenge again. So welcome. I met a Hong Kong head coach last few weeks ago during my holiday. He also feel they could beat us at that time, but they lost. They want to bring our best team. He said, I didn't brought best team to you. Pertemuan persahabatan itu bertujuan memberikan pendedahan kompetitif terbaik. Selain mengekalkan ranking Harimau Melaya sebagai 25 pasukan terbaik di Asia bagi mengelakkan pusingan pertama kelayakan Piala Dunia 2026 Piala Asia 2027 dijangka bermula Oktober ini. 25 pasukan terbaik dalam ranking March akan terus bermain dalam pusingan kedua kelayakan tersebut pada November.